salahnya kalau kasut saya buatan Gombak? Mungkin sebab awak lah, saya tak ada makwa. Kawan-kawan awak pun sama. Tengok tu, tak sikat rambut pun. Kalaulah awak ni dari Itali dan bukan Gombak, tentu ada makwa jatuh cinta dengan saya. Alah, bukan salah awak pun. Makwa sekarang memang tak suka barangan tempatan. Kalau kasut saya buatan Gombak, tak salah. Kasut buatan Gombak kan bagus. Setelah sekian lama kita mencapai kemerdekaan, kita patut yakin pada diri. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا.